Fahmi Fadzil ucap terima kasih kepada 100,000 pengunjung yang hadir pada sambutan Hari Kebangsaan 2024. Puad Zarkashi persoal nasib syarikat SG4 jika kerajaan negeri PN tumbang. PN harus belajar dari PH berhubung MoU mengenai peruntukan pembangkang. PAS selar kenyataan MCC BCHST seolah-olah persoal kedudukan Islam dalam Perlembagaan Persekutuan. Pulau Pinang akan jawab segala tuntutan Kedah di mahkamah. Dan PDRM rakam keterangan Dato' Sri didakwa terlibat sindiket pemerdagangan manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam NextStep News edisi petang. Jangan lupa ikuti kami di semua platform NextStep Malaysia. Jurucakap Kerajaan Perpaduan Fahmi Fadzil merakamkan ucapan terima kasih kepada 100,000 pengunjung yang telah hadir bagi memeriahkan sambutan Hari Kebangsaan 2024 di Dataran Putrajaya pada 31 Ogos lalu. Beliau yang juga Menteri Komunikasi menerusi laman X juga menzahirkan penghargaan kepada semua pihak yang mengikuti secara langsung acara penting negara itu di rumah. Katanya, selaku pengerusi jawatankuasa induk sambutan Hari Kebangsaan Hari Malaysia HKHM 2024, beliau merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih tidak terhingga kepada semua yang terbabit secara langsung dan tidak langsung pada sambutan kali ini. Fahmi turut berkongsi video berdurasi kira-kira 1 minit yang memaparkan kemeriahan sambutan Hari Kebangsaan ke-67 itu. Bertemakan Malaysia Madani, Jiwa Merdeka, Sambutan Hari Kebangsaan 2024 disemarakkan dengan perbarisan dan perarakan oleh 17,262 peserta, 57 kontinjen, 22 pasukan pancaragam, 343 aset darat, 37 aset udara serta 112 haiwan dalam perkhidmatan. Sambutan tahun ini diserikan dengan keberangkatan yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim dan Raja Permaisuri Agong Raja Zarif Sofiah buat kali pertama selepas Sri Paduka Baginda mengangkat sumpah jawatan serta ditabalkan sebagai Yang di-Pertuan Agong ke-17 masing-masing pada 31 Januari dan 20 Julai lalu. Ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO Puad Zarkashi meluahkan rasa hairan sekaligus menimbulkan persoalan apakah yang akan terjadi kepada syarikat SG4 jika satu atau dua kerajaan negeri Perikatan Nasional PN bertukar tangan. Katanya di laman Facebook, perkara itu tidak mustahil dan mendakwa langkah itu bukan untuk membantu mana-mana negeri tetapi hanya bermotifkan politik. Katanya akan timbul banyak masalah baik dari segi pekerja, aset, saham dan lembaga pengarah. Terdahulu Ketua Panel Penasihat SG4 Tun Dr. Mahathir Mohamad mengumumkan Kelantan, Terengganu, Kedah dan Perlis mengambil langkah bersama untuk berkongsi kekayaan. Difahamkan setiap satu negeri akan memiliki kepentingan yang sama dalam syarikat tersebut. Mengulas lanjut, Puad secara sinis menyindir Menteri Besar Kedah Muhammad Sanusi Maknur yang didakwanya tidak suka berkongsi. Jurucakap Kerajaan Perpaduan Fahmi Fadzil berkata, Perikatan Nasional PN seharusnya belajar daripada Pakatan Harapan PH untuk berbincang dengan tertib berhubung Memorandum Persefahaman MOU mengenai peruntukan pembangkang. Katanya ketika menjadi pembangkang dalam pentadbiran sebelum ini, mereka menguruskan MOU dengan kerajaan pimpinan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob dengan cukup baik dan tersusun. PN hari ini menegaskan pihaknya hanya akan menerima syarat ditetapkan dalam draft MOU sekiranya ia tidak bertentangan dengan undang-undang dan Perlembagaan Persekutuan. Sambil melahirkan rasa kecewa terhadap 7 syarat itu, Timbalan Presiden PAS Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man berkata, PN juga akan mengkaji semua syarat berkenaan sebelum membuat keputusan.
Sebelum ini, PM mendedahkan beberapa syarat yang didakwa dikenakan kerajaan perpaduan yang perlu dipenuhi ahli Parlimen Pembangkang bagi membolehkan mereka mendapat peruntukan. Ketua WIP PN Datuk Seri Taqiyuddin Hassan dilaporkan berkata, 7 syarat digariskan di bawah draft MoU mengenai peruntukan pembangkang diterima beliau pada 6 Ogos lalu. PAS menggesa Majlis Perundingan Agama Buddha, Kristian, Hindu, Sikh dan Tau MCCBHST menarik balik bantahannya terhadap cadangan menempatkan pegawai Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM di semua jabatan kerajaan. Setiausaha Agong Datuk Seri Taqiyuddin Hassan berkata, kenyataan itu disifatkan tidak berhemah terhadap usaha kerajaan untuk menyelaras dan menyeragamkan dasar supaya lebih selari dengan prinsip Islam tanpa mengabai atau melanggar hak serta kebebasan orang bukan Islam. Tegasnya, MCCBHST seharusnya kembali kepada peranan asalnya sebagai badan perundingan antara agama dengan tujuan murni ke arah persefahaman dan keharmonian hubungan antara kelompok-kelompok agama di Malaysia. Semalam, MCCBHST dalam kenyataan membantah cadangan menempatkan pegawai JAKIM yang didakwa berpotensi menjejaskan jaminan perlembagaan, termasuk hak asasi yang dilindungi oleh perkara 5 hingga 13 yang juga membentuk struktur asas perlembagaan. Kenyataan itu dikeluarkan sebagai maklum balas kepada artikel disiarkan Daily Express yang memetik dakwaan Naib Presiden Parti Liberal Demokratik LDP David berhubung perkara terbabit. Bagaimanapun, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Muhammad Naim Mokhtar menjelaskan tujuan pegawai JAKIM ditempatkan hanya untuk mengendalikan program keagamaan. Ketua Menteri Pulau Pinang Chow Kon Yew menegaskan negeri itu akan menjawab segala tuntutan Kedah berhubung caj air mentah Sungai Muda di mahkamah. Katanya, terdapat pelbagai undang-undang termasuk konvensyen antarabangsa yang mengawal penggunaan sumber air antara negeri atau negara. Ia terpulang kepada Kedah untuk mengambil tindakan sewajarnya dan akan memberi respons dengan sewajarnya. Terdahulu, Menteri Besar Kedah Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknur berkata pihaknya akan menuntut bayaran caj air mentah Sungai Muda yang diambil Pulau Pinang menerusi mahkamah. Pada 26 Ogos lepas, Kerajaan Pulau Pinang menggesa Kerajaan Kedah menuntut bayaran caj air mentah Sungai Muda yang diambil negeri itu menerusi mahkamah, bukan di media atau secara terbuka. Chow membuat gesaan itu ketika mengulas laporan akhbar bahawa Kerajaan Kedah akan terus menuntut bayaran caj air mentah dari Pulau Pinang yang ketika ini memperoleh 84% sumber airnya dari Sungai Muda. Polis Diraja Malaysia PDRM merakam keterangan seorang individu bergelar Datuk Seri berhubung siasatan kes seorang bekas timbalan menteri didakwa terlibat dalam sindiket pemerdagangan manusia di Myanmar. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman Muhammad Syuhaili Muhammad Zain berkata saksi itu dikesan dan dirakam percakapan semalam selain 5 individu. Katanya menerusi sebuah portal, polis juga akan merakam percakapan penulis blog secara dalam talian kerana dikatakan berada di Indonesia. Sementara itu, Syuhaili juga mengesahkan bekas timbalan menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Masyita Ibrahim pergi ke Myanmar berkaitan satu pelaburan hartanah di kawasan Miawati. Pada 28 Ogos lalu, Pertubuhan Kemanusiaan Masyarakat Antarabangsa Malaysia MHO menggesa Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menyiasat dakwaan penglibatan seorang ahli politik tempatan dengan kumpulan sindiket pemerdagangan manusia di Myanmar. Individu itu didakwa terlibat dalam sindiket itu sejak 2020. Sekian untuk edisi petang ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di NextStep News. Jangan lupa untuk follow Facebook NextStep Malaysia dan subscribe YouTube NextStep TV. NextStep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.